Hai. Lain nampak dalam gambar. Macam pulang pula. Nah, tapi tak apalah, saya okey. Awak datang nak jumpa saya ke nak selfie? Tak, saya pinjam jernih mata awak. Saya datang sini tadi asal. Lama sampai? Ya Allah, lipat, lipat. Awak cakap apa tadi? Pelipat! Syarifah Alia? Bukan? Bukan. Tak, air berbenar saya Pak Alia, ya? Order air. Air? Dah ada air? Oh, share juga. Share? Oh, ya ke? Minta maaf, ya? Buah sikit air. Saja. Lama tunggu? Lama juga. Biasalah. Orangnya tak pandai nak dating ni sebenarnya. Kita jamming lah kat sini, kan? Kan? Jamming? Akak nak couple dengan saya, kan? Kan? Akak. Eh, lah dia ni. Adik manis. Kita ada janji ke? Ada janji. Tak ada ingat ke? Dulu isi minyak 10, 20, 20, 30, 40, 50. Amboi, awak Melayu sudah minat sama kita. Adik banyak manis lah. Banyak manis. Muka macam Liza ada fam. Kenapa tak saya? Tak. Aku ingin cinta sejati. Cuma tak. Saya orang pertama yang tengok awak tanpa topeng. Ya. Sama. Tapi awak lebih handsome kalau tak ada topeng. Ya ke? Apa ni nak berlaga filem abang ni? Abang akan buat filem. Filem terbaru ni. Ni bukan Kak Limah ke? Abang mesti nak buat macam Kak Limah ke? Nampak macam Kak Limah lah. Abang tengok, abang tengok. Ini bagus ni. Ha, nampak tak? Saya memang cari nak buat yang sopan je. Kakak Barah, kakak shopping. Oh. Tersedar, aku pun tersedar. Hai, apa khabar? You Hazama? Hazami. Oh, aku merindukan diri. So, dah berapa lama you duduk sini? Hey, I lah yang SMS dengan you, bukan you. Kenapa? Abang nyanyi satu lagu untuk kita. Oh, bukan sama. Abang lain. Hi. Saya tak boleh dengar awak cakap hi. Awak cakap hi. Ini sebiji macam... Abang nak tahu dia memang baik. Saya tak bagi masa kat dia kan. Jadi saya pun macam orang putus pun macam sama-sama tak rela lah. Macam saya masih my god. Awak minum air tadi sama sebiji macam ni. Awak siapa? Dr. R. Dr. R. Segala masalah boleh jumpa dengan saya. Hot FM.